selamat sejahtera. Hai semua, saya Cikgu Nur Faiza Baharudin dan Cikgu Tung Suling akan mengajar subjek kimia tingkatan 5, bab 4, termokimia, tajuk 4.4, haba penutralan. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid haruslah dapat yang pertama, menyatakan maksud haba penutralan. Kedua, mengira haba penutralan dan membina gambar rajah aras tenaga untuk pelbagai tindak balas penutralan. Ketiga, membandingkan haba penutralan bagi tindak balas antara asid kuat dan alkali kuat dengan asid lemah dan alkali lemah. Dan keempat, menerangkan perbezaan antara haba penutralan asid kuat dan alkali kuat dengan haba penutralan asid lemah dan alkali lemah. Aduh, sakitnya. Itulah Tung, kan dah cakap jangan duduk di bawah pokok itu. Degil sangat ni. Apa yang awak cuba buat ni? Ha, ish. Dah lupalah tu. Ubat gigi kan boleh menetralkan sengatan lebah? Oh, penetralan. Ya. Yeah. Tapi kenapa rasa panas pula ni? Haba. Penetralan. Jom murid-murid kita menerakai haba penetralan. Murid-murid, masih ingat lagi proses kimia seperti yang dipaparkan ini? Ya, betul tu. Asid hidroklorik bertindak balas dengan natrium hidroksida akan menghasilkan natrium klorida dan juga air. Apakah pula maksud haba penutralan? Haba penutralan ialah perubahan tenaga haba apabila satu mol air terbentuk daripada tindak balas antara 1 mol ion hidrogen daripada asid dengan 1 mol ion hidroksida daripada alkali. Persamaan kimia pula ialah HCl bertindak balas dengan NaOH akan menghasilkan NaCl dan juga H2O. Murid-murid, persamaan ionik pula ialah ion H+ bertindak balas dengan ion OH- akan menghasilkan H2O. Baiklah murid-murid, bagi memahamkan murid-murid, mari kita dengar pula apa yang Cikgu Tung akan jelaskan. Baiklah, sekarang Cikgu akan memberikan satu lagi contoh. Asid nitrik HNO3 bertindak balas dengan natrium hidroksida NaOH menghasilkan natrium nitrat NaNO3 dan air H2O. Delta H sama dengan negatif 57.3 kilojoule per mol. Dari persamaan ini, delta H ini ialah nilai haba penutralan, iaitu bilangan haba yang terbebas semasa tindak balas berlaku. Nilai negatif menunjukkan yang tindak balas ini adalah tindak balas eksotermik, di mana haba dibebaskan ke persekitaran. Baiklah, murid-murid. Masih ingat lagi gambar rajah aras tenaga? Gambar rajah ini adalah kawan baik murid-murid. Mesti ingat tau. Jangan lupa. Pertama, apakah tindak balas ini tadi? Eksotermik atau endotermik? Nampak tak nilai delta H ialah negatif? Negatif kan? Maka ini adalah tindak balas eksotermik. Kedua, murid-murid perlu melukis paksi tenaga, iaitu paksi menegak. Ingat, menegak.
Ketiga, lukiskan aras tenaga bagi bahan tindak balas dan hasil tindak balas. Keempat, lukis pula anak panah daripada bahan tindak balas kepada hasil tindak balas. Kelima, tulis formula bahan tindak balas dan hasil tindak balas daripada persamaan termokimia yang diberikan. Keenam, tulis delta H bagi haba peneutralan tindak balas yang benar. Jangan lupa tulis negatif atau positif tau. Sebenarnya, persamaan kimia pada gambar rajah aras tenaga juga boleh ditulis seperti ini. Sebenarnya, peneutralan juga merupakan pembentukan air. Terima kasih Cikgu Tung atas penjelasannya tadi. Murid-murid, agak-agak macam mana ya menjalankan eksperimen bagi menentukan haba peneutralan? Nak cikgu belanjakan satu video mengenai haba peneutralan? Jom kita tengok. Thank you.
daripada video tadi, pemerhatian bagi eksperimen ini adalah antara tindak balas natrium hidroksida dan asid hidroklorik. Satu lagi ialah tindak balas antara asid hidroklorik digantikan dengan asid etanoid. Baiklah murid-murid, hasil daripada eksperimen tadi dapat kita simpulkan delta H haba penutralan bagi tindak balas alkali kuat dan asid kuat lebih tinggi daripada tindak balas antara alkali kuat dan asid lemah. Hal ini kerana asid kuat dan alkali kuat mengayon sepenuhnya apabila larut dalam air. Maka nilai haba penutralan bagi asid lemah dan alkali kuat pula akan kurang daripada 57 kilojoule per mol. Sekarang, jom kita belajar bagaimana pula pengiraan haba penutralan. Tapi sebelum itu, mari kita imbas kembali rumus bagi mengira haba penutralan. Rumus bagi mengira perubahan haba atau haba diserap dan haba dibebaskan adalah H bersamaan dengan MC theta. Apakah itu M? M ialah jisim larutan. C pula ialah haba muatan tentu larutan. Dan theta merupakan perubahan suhu. Manakala untuk mengira haba penutralan pula, delta H ialah H dibahagikan dengan bilangan mol N. H adalah perubahan haba, N ialah bilangan mol. Bagaimana murid-murid? Ingat lagi rumus ini? Jom kita tengok pula bagaimana kita dapat menyelesaikan masalah pengiraan haba penutralan dengan rumus-rumus itu tadi. Sekarang kita perhatikan contoh pengiraan bagi haba penutralan. Nampak ya? Dalam tindak balas antara 50 cm padu asid hidroklorik berkemolaran 2.0 mol per dm padu pada suhu awal ialah 28 darjah Celsius akan bertindak balas dengan 50 cm padu natrium hidroksida berkemolaran 2.0 mol per dm padu pada suhu 28 darjah Celsius. Campuran kedua-dua larutan ini dikacau dan suhu tertinggi dicatatkan pada 41.4 darjah Celsius. Boleh murid-murid tentukan apakah haba penutralan bagi tindak balas ini? Jom kita tengok. Langkah pertama. Murid-murid perlu tentukan perubahan suhu bagi suhu awal dan suhu akhir tindak balas. Suhu akhir ditolak kepada suhu awal bahan tindak balas. Dan jawapannya ialah 13.4 darjah Celsius. Langkah kedua. Murid-murid perlu tentukan nilai H. Apa itu H? Perubahan haba tindak balas. Yang tadi kita belajar, ingat tak rumus itu? Rumusnya ialah H sama dengan MC theta. M merupakan jisim campuran larutan. Dalam soalan ini, jisim campuran larutan ialah 100 gram. Nilai C pula ialah muatan haba iaitu sebanyak 4.2. Dan nilai theta pula yang tadi langkah pertama kita sudah kira berapa? Berapa? 13.4 darjah Celsius. Dan seterusnya, jawapan bagi nilai perubahan tenaga adalah
5,628 joule. Murid-murid juga boleh menyatakan jawapan kepada 5.628 kilojoule. Bagi langkah ketiga pula murid-murid, murid-murid perlu tentukan nilai mol bagi natrium hidroksida menggunakan rumus yang murid-murid sudah pelajari sebelum ini. Boleh lihat paparan yang diberikan. Bilangan mol dikira dengan mendarabkan kepekatan larutan dengan isi padu larutan dan kemudian dibahagikan dengan 1,000. Murid-murid semua dapat? Maka jawapan bagi bilangan mol natrium hidroksida ialah 0.1 mol. Bagus semua. Dan langkah keempat, murid-murid digalakkan menulis persamaan kimia dan kemudian tentukan haba penyucilan tindak balas yang berlaku. Haba penyucilan dikira menggunakan rumus yang tadi kita sudah pelajari, iaitu delta H bersamaan dengan H dibahagikan dengan N. Maka jawapannya ialah 56.28 kilojoule per mol. Murid-murid, jangan lupa mesti letakkan tanda negatif. Kerana apa ya? Kerana tindak balas ini merupakan tindak balas exothermic kerana suhu meningkat dan haba dibebaskan. Langkah yang kelima pula, murid-murid, bolehlah menulis persamaan ion daripada persamaan kimia yang dinyatakan. Lihat paparan ini. Dan langkah yang keenam, murid-murid bolehlah melukis gambar rajah aras tenaga bagi haba penyucilan mengikut langkah-langkah yang telah diajari oleh Cikgu Tung tadi. Seterusnya, mari kita bincangkan pula perbezaan haba penyucilan bagi asid kuat dan alkali kuat dan juga haba penyucilan bagi asid kuat dan alkali lemah dan asid lemah dan alkali kuat. Murid-murid boleh lihat paparan yang cikgu tunjukkan ini. Murid-murid perlu ingat ya, haba penyucilan bagi asid kuat dan alkali kuat adalah selalunya sama nilainya, iaitu negatif 57.3 kilojoule per mol. Manakala bagi asid lemah dan alkali kuat, nilai haba penyucilan akan kurang daripada 57.3 kilojoule per mol. Begitu juga bagi asid kuat dan alkali lemah. Kenapa perkara ini berlaku ya? Hal ini kerana pengayunan asid dan alkali lemah dalam air yang berlaku adalah tidak lengkap. Beberapa haba yang dibebaskan akan digunakan untuk memastikan pengayunan yang berlaku dalam air adalah lengkap. Faham, murid-murid? Baiklah, murid-murid. Untuk pengukuhan, mari kita perhatikan beberapa soalan analisis. Soalan analisis pertama. Berdasarkan gambar rajah aras tenaga berikut, yang manakah boleh menggantikan asid hidroklorik supaya nilai haba penyucilan yang diperolehi adalah sama? A. Asid nitrik. B. Asid karbonik. C. Asid sulfurik. D. Asid metanoik. Baiklah. Nak tahu jawapannya tak? Jawapannya ialah A. Mengapa jawapannya A? Asid nitrik merupakan asid kuat yang mempunyai 1 mol ion hidrogen. Sekiranya kita perhatikan jawapan B, asid karbonik ialah H3CO3. Maka
asid ini ialah asid triprotic dan mempunyai 3 mol ion hidrogen. Bagi jawapan C pula, asid sulfuric ialah H2SO4. Maka asid ini ialah asid diprotic dan mempunyai 2 mol ion hidrogen. Jawapan D pula ialah asid metanoid, HCOOH. Asid ini ialah asid organik. Maka asid ini mengayon secara separa dalam air. Okey, murid-murid, mari kita cuba pula soalan analisis yang kedua. Sekali lagi, cikgu memberikan murid-murid masa untuk menjawab soalan ini. Berdasarkan soalan yang dipaparkan, tentukan perubahan suhu bagi tindak balas antara asid nitrik dan juga natrium hidroksida. Dalam soalan ini, terdapat 3 langkah bagi menentukan perubahan suhu tindak balas yang berlaku. Murid-murid ingat perubahan suhu tindak balas ialah theta. Langkah yang pertama, murid-murid perlu tentukan bilangan mol air yang terbentuk. Murid-murid perlu mengira bilangan mol asid nitrik dan kemudian mengira bilangan mol natrium hidroksida pula. Pengiraan ini didapati bilangan mol asid nitrik adalah kurang daripada bilangan mol natrium hidroksida. Bilangan mol asid nitrik adalah sebanyak 0.25 mol. Daripada persamaan ion, dapat murid-murid simpulkan 1 mol hidrogen ion bertindak balas dengan 1 mol hidroksida ion akan menghasilkan 1 mol air. Maka 0.25 mol hidrogen ion akan bertindak balas dengan 0.25 mol ion hidroksida dan menghasilkan 0.25 mol air. Murid-murid, langkah yang kedua pula, murid-murid perlu menentukan tenaga haba yang dibebaskan bagi tindak balas yang berlaku. Daripada persamaan termokimia di atas, 1 mol air terbentuk akan membebaskan tenaga haba sebanyak 57.3 kilojoule. Maka apabila 0.25 mol air terbentuk, berapakah jumlah tenaga haba yang dibebaskan? Murid-murid sudah cuba? Jawapannya ialah ya, betul tu. 14,325 joule. Dan langkah yang ketiga, murid-murid perlu tentukan perubahan suhu theta bagi tindak balas ini. Murid-murid perlu ingat kembali rumus yang kita telah pelajari, iaitu H bersamaan dengan MC theta. Murid-murid boleh lihat seperti yang dipaparkan. Maka jumlah theta dan perubahan suhu ialah 7.6 darjah Celsius. Baiklah Cikgu Tung dan semua murid-murid. Contoh-contoh haba penetralan telah cikgu-cikgu jelaskan. Contoh-contoh pun kita telah bincangkan. Kami harap murid-murid fahamnya. Baiklah, kita simpulkan pembelajaran pada hari ini. Kesimpulannya, murid-murid sepatutnya boleh pertama, menyatakan maksud haba penetralan. Kedua, menghitungkan haba penetralan dan membina gambar rajah aras tenaga untuk pelbagai tindak balas penetralan. Ketiga, membandingkan haba penetralan bagi tindak balas antara asid kuat dan alkali kuat dengan asid lemah atau alkali lemah. Keempat,
menerangkan perbezaan haba penutralan asid kuat dan alkali kuat dengan haba penutralan asid lemah dan alkali lemah. Banyaknya kita belajar hari ini. Ya, dan cikgu-cikgu harap murid-murid yang depan ni faham pembelajaran kita hari ini. Ya, bolehkan semua? Baiklah, murid-murid. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita hari ini. Salam sayang. Salam perpaduan. Sekian. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye.